Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, hari ni kami nak buat DIY lagi. Kita akan buat DIY pokok viral. Pokok Skybird yang agak mahal lah bila kita beli dekat luar ataupun yang dah siap. Kami nak buat tutorial. Kita guna kita guna daun dan dia dari Ecoshop. Okey, kat sini kami beli 10 helai daun Skybird lah kan, yang bersaiz 79 ada 7, 72 ada 3. Okey, inilah. Okey, bahan-bahan dia. Lepas tu ni batang ni, sebab kami nak buat dia macam satu line je. Yang kami dah ada dah, jenis cacat-cacat tu ada dah. Jadi kita buat untuk yang satu line saja. Okey, barang ni, pipe ni hampa boleh beli dekat shop. Dekat Mr. DIY. Harga dia RM6 kupang je, RM6 je. Nah, DIY. Ukuran dia tengok sendirilah. Untuk 15. Okey. Yang ini, lepas tu kita perlukan pasu. Pasu dari Ecoshop. Spine lagi, kalau pernah tengok ni kami beli kat mana, okay, kami ada nampak dah wangi semua. Yang ni in case, tak tahu lah nak guna ke tak lagi sebab kami nak guna yang ni. Okey, seletik ni beli dekat Mr. DIY. RM2 je kot, murah je. Okey, warna dia warna pucuk pisang, sama dengan warna ni lah. Dan kita satu lagi ni, apa nama? Masking tape, tak tahu lah nama dia, tapi masking tape ni kita boleh koyak guna tangan je, tak payah guna gunting ke apa. Dan last sekali gunting lah, gunting kegemilangan saya. Okey, jom kita start.